Majlis Sukan ABDB, Setia Perdana dan Wijaya FC berpesta gol. Guardiola tamatkan karya di Barcelona dengan menjuarai Piala Raja Spanyol. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Bertemu lagi dalam siaran Fokus Sukan yang disiarkan secara langsung dari Studio 3 Radio Television Brunei Bandar Seri Begawan. Liga Bola Sepak Kebangsaan DST 2011-2012, tiga perlawanan berlangsung petang kemarin dan semalam. Di Kompleks Sukan Berakas, Majlis Sukan Angkatan Bersenjata Diraja Brunei membelasah Perda FC 10 dalam perlawanan bagi kumpulan C pada sebelah petang di tempat yang sama pula, dalam perlawanan kumpulan D, Wijaya FC turut menang besar 7-0 ke atas RBA FC. Di Stadium Negara, Hassan Al-Bolkiah berakas pula setiap perdana berpesta gol 16-2 ke atas Youngsters FC bagi perlawanan kumpulan A. Muhammad Hardi Haji Matasan menjaringkan hat-trick untuk ABDB dan Dahari Haji Muhammad Yusof menyumbang dua gol. ABDB mendahului 5-0 di separuh masa pertama dengan Muhammad Hardi menjaringkan di minit ke-19 dan 36. Tiga gol lagi masing-masing dijaringkan oleh Haji Muhammad Yusuf Haji Mat Yasin di minit ke-26, Muhammad Amir Ajmal Muhammad Tahir di minit ke-30 dan Muhammad Hazmi Zulkifli di minit ke-42. ABDB terus mengasak lawan di babak kedua. Gol ke-6 muncul dua minit sebaik bermula separuh masa kedua hasil jaringan Dahari. Tiga minit selepas itu, Budiman Jumat turut tersenarai sebagai penjaring gol ke-7 pasukannya. Perda berjaya juga membolusi gawang lawan hasil jaringan Muhammad Nabil Mahaji Muhammad Sofian untuk kedudukan satu perda tujuh ABDB. Bagaimanapun, ABDB belum berpuas hati dan mereka terus saja mengasak kubu lawan yang akhirnya berjaya lagi membolosi dengan tiga jaringan melalui Muhammad Hardi, Dahari dan Muhammad Zainal Mari. Di stadium negara Hasnal Bolkiah pula, Haji Rahimni Haji Pundut menjadi wira setia perdana dengan menjaringkan 8 gol. Abdul Aziz Haji Hasan turut melakukan jaringan hat-trick. Setia perdana berjersi kuning hitam membuka tirai jaringan seawal minit ketiga menerusi jaringan Haji Rahimni Haji Pundut. Pada minit ke-23, setia perdana menggandakan jaringan melalui gerakan solo Muhammad Aziz Antung Omar. Tujuh minit kemudian, sekali lagi Haji Rahim ni menggegarkan gawang youngsters untuk menjadikan kedudukan 3-0. Haji Rahim ni berjaya mencatat hat-trick pada minit ke-35. Selang seminit kemudian, Youngsters memperolehi gol pertama mereka hasil jaringan Haji Ahmad Awang Haji Mohen. Minit-minit akhir separuh masa pertama, setia perdana menambah gol kelima apabila Muhammad Aminul Rashid tertampan bola ke gawang sendiri. Bersambung separuh masa kedua, Haji Rahim ni menggegarkan gawang youngsters pada minit ke-55. Gol ke-6 buat setia perdana. Pada minit ke-61 kemudian, youngsters memperolehi gol kedua mereka melalui jaringan Khairul Azim Abdullah. Selang seminit kemudian, gawang youngsters bolos lagi hasil sentuhan Abdul Aziz Haji Hasan. Seminit kemudian, Haji Rahim ni menambah gol ke-8 buat setia perdana. Gol ke-9 setiap perdana juga dijaringkan oleh Haji Rahim ni pada minit ke-66. Setiap perdana terus membuat asakan-asakan ke kubu lawan berjaya menambah gol ke-10 pada minit ke-73 juga melalui Haji Rahimni. Pada minit ke-80 sekali lagi Abdul Aziz menjaringkan gol ke-11 buat setiap perdana. 8 minit kemudian Abdul Aziz mencatat hat-trick sekaligus merubah kedudukan menjadi 12-2. Minit-minit akhir dan masa tambahan perlawanan setiap perdana memperolehi empat lagi gol masing-masing dijaringkan oleh Muhammad Akmal Hakim Haji Harun, Safarudin Azami, Haji Rahimni dan Muhammad Hadi Samad. Keputusan akhir setiap perdana 16, Youngsters 2. Dengan kemenangan itu, setiap perdana menduduki tangga ketiga kumpulan A. Sementara itu di Kompleks Sukan Berakas, Wijaya FC membenam RBA FC dengan jaringan 7-0. Wijaya FC yang memakai jersi putih membuka tirai jaringan seawal minit kedua hasil sepakan penalti Amir Mamduh Moh Momin. Selang 8 minit kemudian, Awangku Anaki Sofi Pengeran Haji Omar Baki menyumbat gol kedua. Kedudukan 2-0 itu kekal hingga tamat separuh masa pertama. Sebaik sahaja wisel separuh masa kedua dibunyikan, Wijaya FC berjaya menjaringkan lima gol masing-masing melalui Khaidil Saap Saab pada minit ke-46. Zulkifli Duraman pada minit ke-65 dan jaringan hat-trick melalui Awangku Anaki Sufi pada minit ke-55, 65 dan 90. Keputusan akhir Wijaya FC 7, RBA FC 0. Dari aksi perlawanan tadi kita saksikan kedudukan setiap kumpulan setakat ini dan jadual-jadual perlawanan seterusnya. menteri itu Persatuan Bola Sepak Kebangsaan Brunei Darussalam NFABD buat pertama kalinya akan menganjurkan Piala FA Brunei DST 2012 dan menggalakkan penyertaan kepada semua pasukan dan kelab bola sepak di negara ini. Pasukan atau kelab yang ingin menyertai bolehlah mendapatkan borang penyertaan di penyambut tetamu NFABD House, Jalan Pusat Persidangan, Bandar Seri Begawan, Negara Brunei Darussalam. Atau menghubungi Dayang Hajah Arbayah di talian 2380047 atau Haji Awang Muhammad Taha bin Haji Muhammad Tahir di talian 8747400. Barang lengkap haruslah dikembalikan pada hari Rabu 30 Mei 2012 jam 5 petang. Dalam perkembangan Liga Hoki Kebangsaan 2012 pula, pasukan Brunei Muara membelasah Blight 11 petang semalam di Stadium Hoki Kompleks Sukar Negara Hassanal Bolkiah, Brakas manakala di tempat yang sama pada sebelah malamnya pula pasukan Masters menang ke atas ITB 5-2 Pasukan Brunei Muara berjersi putih menjaringkan 5 gol pada separuh masa pertama masing-masing melalui Muhammad Fauzi Haji Awang pada minit ke-5 Awangku Muhammad Amirul Azmi, Pengeran Muzidan menggandakan jaringan menjadi 2-0 4 minit kemudian Gol ketiga tercipta pada minit ke-13 menerusi pukulan penalti pendek Muhammad Fatahul Azizan Haji Jaman. Diikuti jaringan keempat pada minit ke-21 sekali lagi menerusi awangku Muhammad Azmi. Kedudukan itu terus lesa apabila Muhammad Saleh Abdul Rahim melengkapkan jaringan kelima pada minit ke-26 untuk pasukan Brunei Muara pada separuh masa pertama. sambung di babak kedua, Brunei Muara terus berpesta gol apabila memperolehi lima lagi jaringan gol. Kini menerusi Muhammad Saleh pada minit ke-38 untuk gol ke-6. Disusuli oleh Abdul Razif Haji Razali untuk gol ke-7, 8 minit selepas itu. Bagaimanapun, Belait mendapat jaringan sagu hati mereka pada minit ke-49 melalui pukulan penalti pendek yang disudahi oleh Wirawan di Bujang untuk kedudukan menjadi 7-1. Brunei Muara terus merobek gawang lawan 4 minit selepas itu menerusi Mustaqim untuk jaringan ke-8 Brunei Muara. Kedudukan terus berubah menjadi 9-1, sekali lagi melalui Abdul Razif pada minit ke-60. Manakala Zikri Jauhari Lumpuh melengkapkan kemenangan penuh bergaya Brunei Muara dengan jaringan ke-10 pada minit ke-62 sekaligus untuk kekal di puncak Liga tanpa kalah. Sementara itu pada sebelah malam pula menyaksikan pertemuan antara pasukan Masters dengan pasukan ITB United. Pasukan Masters berjersi hijau mendahului perlawanan 1-0 pada minit ke-20 melalui jaringan Yahya Haji Manaf. Ketinggalan 1-0 ITB United terus membuat serangan dan akhirnya berjaya menyamakan kedudukan 1-1 melalui jaringan Awangku Abdul Wadud pengiran Ismail pada minit ke-31 kedudukan satu sama itu kekal hingga tamat separuh masa pertama Bersambung separuh masa kedua, Masters memperolehi gol kedua pada minit ke-41 hasil jaringan Muhammad Hakimi. Selang enam minit kemudian, sekali lagi Muhammad Hakimi berjaya membolosi gawang ITB United untuk menjadikan kedudukan 3-1. Gawang ITB United bolos lagi tiga minit kemudian apabila pukulan penalti pendek berjaya disudahi oleh pengeran Haji Kamal Bashah, pengeran Haji Ahmad. ITB United memperolehi gol kedua mereka pada minit ke-55 hasil jaringan Lutfi Haji Awang. Dua minit sebelum tamat perlawanan, Brandai Dandong melengkapkan kemenangan Masters ke atas ITB United. Keputusan akhir Masters 5, ITB United 2. Dengan kemenangan itu, pasukan Masters melonjak ke tangga ke-4 dengan sembilan mata. Lapan pasukan mengambil bahagian kejohanan tarik kalat tradisi peringkat daerah Brunei dan Muara. Kejohanan yang dibahagikan kepada tiga kategori itu adalah salah satu acara sambutan ulang tahun Hari Keputraan Kebawah Duli Yang Maha Mulia Perkasri Baginda Sultan dan Yang di-Pertuan Negara Brunei Darussalam yang ke-66. Kejohanan bermula malam tadi di Taman Haji Semuda Omar Ali Saifuddin di ibu negara. Antara yang menyaksikan perlawanan pengurusi Lembaga Bendaran Bandar Seri Begawan, Pengiran Haji Abdul Rahman bin Pengiran Seri Indra, Pengiran Haji Ismail. Dalam perlawanan pembukaan pasukan EWC Tug Tim Team menewaskan pasukan Chen Blok. Kejalanan bertujuan bagi memeriahkan lagi sambutan perayaan ulang tahun Hari Keputeraan ke bawah Duli Yang Maha Mulia selain menambahkan lagi acara sukan yang dipertandingkan di peringkat daerah. Pertandingan akhir akan berlangsung malam esok. Tukar antarabangsa malam ini kita mulakan dengan aksi perlawanan akhir Copa del Rey Spanyol. Barcelona menamatkan saingan musim ini dengan menjulang gelaran juara Piala Raja Spanyol selepas membenam cabaran atletik Bilbao di perlawanan akhir semalam. Kemenangan itu juga menjadi piala terakhir yang dijulang jurulatih Barcelona Pep Guardiola bersama Barcelona. Beberapa minggu yang lepas, Guardiola membuat kejutan apabila mengumumkan yang dia akan meletak jawatan sebagai jurulatih Barcelona hujung musim ini selepas pasukannya tersingkir di peringkat separuh akhir Liga Juara-Juara Eropah kepada Chelsea. Aksi perlawanan akhir Piala Raja Spanyol ini menjadi perlawanan terakhir buat jurulatih Barcelona, Pep Guardiola sebelum melepaskan jawatan itu hujung bulan ini. Barcelona tidak menunggu lama untuk mengatasi Atletic Bilbao apabila Pedro menjaringkan gol seawal minit ketiga untuk Barca mendahului 1-0. Pada minit ke-10, Barca terus di depan menerusi jaringan pemain terbaik dunia, Lionel Messi untuk kedudukan berubah menjadi 2-0. Pada minit ke-25 Pedro sekali lagi menemui sentuhannya apabila berjaya menjaringkan gol ketiga Barca untuk keputusan terakhir dengan 3-0 sekaligus membolehkan Barcelona menjulang Piala Raja Sepanyol. Sementara itu, semalam berlangsung perlawanan bola sepak persahabatan antarabangsa di antara Rusia menentang Uruguay yang berlangsung di Moskow. Perlawanan pemanasan badan itu adalah sebagai persiapan buat Rusia sebelum menghadapi saingan kejohanan bola sepak Piala Eropah 2012 yang akan berlangsung di Poland dan Ukraine. Perlawanan semalam berakhir dengan keputusan Sri Satu Sama. Pasukan Rusia semalam memulakan kempen pemanasan badan menjelang Euro 2012 dengan perlawanan persahabatan menentang pasukan dari Amerika Selatan, Uruguay di Stadium Lokomotif Moskow. Aksi di separuh masa pertama menyaksikan kedua pasukan gagal mencipta sebarang gol. Pada separuh masa kedua, Uruguay memecah kebuntuan apabila penyerang Liverpool, Luis Suarez, menjaringkan gol pembukaan perlawanan pada minit ke-47 untuk mendahului Rusia 1-0. Tetapi pendahuluan Uruguay itu tidak kekal lama apabila selang dua minit selepas itu, Rusia berjaya menyamakan kedudukan menerusi Alexandra Kerhazov untuk mengikat kedudukan menjadi satu sama. Selepas itu, kedua pasukan sekali lagi buntu untuk menambah gol sekaligus perlawanan berakhir dengan keputusan seri satu sama. Jaguh pecut dunia Usain Bolt semalam meraih satu lagi pingat emas koleksi pribadinya apabila muncul juara acara 100 meter di oleh olahraga Ostrava Golden Spike di Republik Czech. Sementara itu pelari kurang upaya dari Afrika Selatan, Oscar Pistorius, gagal melayakkan diri ke Olimpik London 2012 lebih awal apabila gagal melepasi catatan masa yang ditetapkan dalam acara 400 meter iaitu 45.30 saat. Dia hanya sekadar mencatatkan masa 47.66 saat. Bagaimanapun dia masih berpeluang untuk memperbaiki catatan itu sebelum tarikh akhir 30 Jun depan. Terdahulu sebelum itu menyaksikan berlangsungnya acara lari 200 meter wanita. Veronica Campbell Brown dari Jamaica muncul juara selepas menamatkan perlumbaan dengan catatan masa 22.38 saat

Acara lari 100 meter lelaki mencari acara yang paling mencuri tumpuan semalam apabila menyaksikan kelibat jagoh pecut Jamaica, Usain Bolt turut bertanding. Bolt muncul juara dengan catatan masa 10.04 saat. Sementara itu, seorang lagi atlet Jamaika, Sanya Richard Ross, menguasai acara 400 meter wanita. Dia meraih pingat emas dengan catatan masa 50.65 saat. Dalam acara lompat bergalah pula dikuasai oleh atlet Perancis Renaud Lavillenie Lenny yang melakukan lompatan setinggi 5.90 meter untuk meraih pingat emas. Pelari Kenya Pamela Jelimau pula menguasai acara lari 800 meter wanita dengan catatan masa 1 minit 58.49 saat. Turut mencuri tumpuan ialah acara 400 meter lelaki di mana menyaksikan kelibat pelari kurang upaya Oscar Pistorius dari Af Afrika Selatan. Asrat beliau untuk layak ke Olimpik London tidak menjadi kenyataan apabila gagal mencatatkan masa terbaik Acara 400 meter lelaki itu bagaimanapun dikuasai oleh pelari Amerika Syarikat Lishon Merit dengan catatan 45.14 saat. Dari paparan sukan dalam dan luar negara itu tadi, kami akhiri dulu fokus sukan malam ini. Jumpa lagi keluar di sini nanti. Salam hormat dan Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh.